Sebahagian struktur siling di laluan mengambil dan menurunkan penumpang di lapangan terbang antarabangsa Kuching terjejas akibat hujan lebat dan angin kencang petang semalam. Malaysia Airports Holding Berhad MAHB memaklumkan kawasan terjejas telah dipastikan selamat dan terkawal. Pasukan petugas MAHB yang berada di lokasi menjalankan pemeriksaan keselamatan serta menyelaras tindak balas sewajarnya. Operasi di lapangan terbang berkenaan juga berjalan seperti biasa. Tumpuan diberikan kepada keselamatan dan kesejahteraan penumpang, pengguna lapangan terbang serta petugas.